Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi al-kiramil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat seagama, seakidah. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita diberi kesempatan untuk berjumpa untuk membincangkan satu tajuk yang penting, tajuk mengenai akidah kita. Adapun perbicaraan saya pada pagi ini, secara terus saya ingin menyentuh tentang sebagaimana difirmankan Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kaffah wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wahai orang beriman, kita kalau sudah beriman bahawasanya tiada Tuhan melainkan Allah, Nabi Muhammad pesuruh Allah, apa yang dibawa oleh Nabi adalah benar dan tiada Tuhan yang layak disembah kerana Dia saja yang maha berkuasa. Dia saja yang menganugerahkan segala-galanya. Dia saja yang memberi dan menahan. Itulah keagungan Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, perintah Allah taala supaya kita masuk agama Islam secara menyeluruhnya, secara sempurnanya. Tidak boleh kita dah masuk Islam tetapi sebahagiannya ialah masih mengamalkan amalan-amalan agama yang asal kita. Sebagaimana ayat ini turun mengenai seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau dah masuk Islam tetapi minta izin sama Rasulullah untuk bertadarus akan kitabnya, itu kitab Injilnya. Dilarang oleh Nabi turun ayat ini. Itu kitab Injil yang daripada Allah Ta'ala sendiri. Itu pun sudah masuk Islam tak boleh diamalkan kecuali kita amalkan apa yang didatangkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Ini kan pula adat dan budaya kita yang masih berbau daripada agama-agama yang selain daripada Islam, agama-agama asal atau moyang kita. Wajib kita tinggalkan, wajib kita tinggalkan. Tak kisahlah kita melakukannya atas nama budaya, atas nama sejarah, atas nama tradisi, asal bercanggahan dengan yang kita dah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, bercanggah dengan akidah, bercanggah dengan syariat, wajib kita tinggalkan, wajib kita tinggalkan. Tidaklah yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali jika benda itu kita lakukan akan bawa mudarat pada diri kita, pada agama kita, kehidupan kita, dunia kita, akhirat kita. Tidaklah perkara yang disuruh pegang oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali apabila kita pegang menyelamatkan diri kita, zahir kita, batin kita, dunia kita dan akhirat kita. Yang ingin saya sentuh pada pagi ini, tuan-tuan, puan-puan sekalian, ialah amalan sebahagian daripada umat Islam di rantau kita ini. Sebahagian daripada kita apabila tiba bulan-bulan tertentu masih lagi menghantarkan sajen-sajen ataupun orang Melayu sebut sebagai ancak-ancak. Kita orang Jawa sebut sebagai sajen-sajen. Bukan sedikit tapi banyak. Kita alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala berikan kita lautan. Allah berikan kita gunung ganang. Allah berikan kita udara, Allah berikan kita angin, Allah berikan kita semua itu adalah nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengambil manfaatnya dan untuk kita mensyukuri Allah Subhanahu wa taala dan dengannya kita memandang kebesaran kehebatan Allah Subhanahu wa taala dan jangan lantaran segala laut, segala gunung, segala bukit kita jadi menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Apabila tiba musim-musim tertentu mula ada di antara kita umat Islam, umat Rasulullah masih lagi takut dengan yang so-called digelar sebagai penjaga laut, penjaga gunung. Maka kita pun hantar ancak sebanyak-banyaknya, hantar sajen sebanyak-banyaknya dengan harapan supaya penjaga laut itu memberi tenang pada laut itu, supaya laut itu tidak bergelora. Dengan
rasa perasaan kalau kita tidak buat dengan sebaiknya, maka penjaga laut itu akan marah dengan kita dan laut akan merombak dan akan berikan mudarat pada kita. Begitu juga dengan gunung ganang. Kita berikan berbagai-bagai sajian dengan harapan supaya penjaga gunung itu memelihara gunung itu daripada meledak dan membahayakan kita. Ingat wahai saudara-saudara sekalian, segala laut, segala gunung, bahkan alam semesta tak ada penjaganya kecuali Allah Rabbul Alamin. Yang kita katakan penjaga laut, penjaga gunung, mereka itu sendiri adalah makhluk Allah. Mereka sendiri tak dapat jaga diri mereka. Mereka sendiri di bawah takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Dihidupkan Allah Taala, hiduplah mereka. Dimatikan Allah Ta'ala, matilah mereka. Mereka tidak ada kuasa walau sedikit sekalipun. Tidak ada satu makhluk Allah Ta'ala yang boleh memberi manfaat ataupun mudarat kepada kita. Hanya Allah Ta'ala saja yang maha berkuasa. Jadi kalau kita sudah menganggap bahawasanya jika kita tidak buat-buat satu upacara tertentu, kita akan ditimpa bahaya, kita akan ditimpa malapetaka. Itu kita sudah menggantungkan kekuasaan terhadap makhluk Allah. Kita sudah beriktikad bahawasanya makhluk Allah Ta'ala ada bekas tindakannya untuk memberikan kita manfaat ataupun mudarat. Kita tak lakukan kerana kita takut nanti makhluk-makhluk ini marah kepada kita. Tapi kita tak sedar ke bahawasanya apabila kita melakukan ini sebenarnya Allah murka kepada kita. Allah yang memiliki laut, Allah yang memiliki gunung, Allah yang menenangkan laut, tidak berombak laut, tidak tenang laut kecuali dengan tadbir Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak meledak gunung berapi, tidak tenang gunung berapi kecuali dengan tadbir Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi yang kita takutkan makhluk Allah Subhanahu Wa Taala, kita takutkan makhluk-makhluk ini murka kepada kita, tapi kita tak takut dimurka oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Taubat wahai saudara-saudara sekalian. Menyedarilah bahawasanya tiada kuasa kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Maha besar Allah Subhanahu Wa Taala, maha hebat Allah Taala, maha perkasa Allah Taala. Kembalikanlah akidah kita kepada akidah yang sebenarnya. Kita sudah masuk Islam selama ratusan tahun. Ada setengah saudara-saudara kita di tempat lain masuk Islam hanya baru beberapa hari, hanya beberapa bulan, hanya baru beberapa tahun, tetapi sudah baik Islamnya, sudah bagus tentang amalannya, sudah buang totally. Tidak mereka lihat agama apa tradisi ataupun ajaran-ajaran agama mereka itu kecuali sebagai satu yang kiranya istilahnya memang tidak cerdik mereka lakukan itu. Mereka memang keliru melakukan itu. Sehingga kan mereka ada apabila mengenang akan amalan-amalan mereka pada zaman kufur mereka itu, ada di antara mereka sampai mentertawakan, ada yang sampai menangis kerana memandangkan kebodohan mereka pada waktu itu. Dan mereka memandang tentang kemuliaannya agama Islam yang mengeluarkan mereka daripada fikiran-fikiran, pahaman-pahaman, kepercayaan-kepercayaan yang tidak tepat, yang bahkan boleh kita katakan bodoh itu, ya. Maka kita sudah masuk Islam, wahai saudara-saudara se-Nusantara, wahai saudara-saudara se-alam jagat. Kita sudah diberi oleh Allah Ta'ala masuk Islam. Ada di antara kita sudah masuk Islam hampir 1000 tahun. Ada di antara kita sudah masuk Islam ratusan tahun. Adakah kita masih nak pegang dengan pahaman-pahaman kita yang sudah itu? Waktu sudah sampai akhir. Hayat kita pun sudah sampai akhir. Sayugianya kita masuk Islam secara total. Sayugianya kita masuk Islam secara benar. Memang saudara-saudara sekalian, mungkin di lautan, mungkin di gunung ganang ada makhluk-makhluknya di situ. Tapi ingatlah, makhluk-makhluk itu sendiri pun menghuni di tempat-tempat makhluk Allah itu. Mereka menghuni di laut, mereka menghuni di gunung, mereka juga menumpang di bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini dan mereka tidak ada kuasa. Kalaulah kita mengatakan atuk moyang kita dahulu, atuk moyang kita dahulu, raja-raja dahulu dengan kesaktian mereka ataupun kita mengatakan karamah mereka sebagai orang wali Allah, ahli kerohanian yang tinggi, maka kita mengetahui bahawasanya sekalian makhluk-makhluk halus ini mereka khidmat kepada hamba-hamba Allah yang saleh. Mereka khidmat, mereka takut, mereka sediakan khidmat sama ada mereka Islam ataupun mereka tak Islam, tapi mereka memberi khidmat kepada atuk-atuk moyang kita, mereka beri khidmat kepada raja-raja yang mempunyai karamah dahulu, kepada orang saleh, sebagaimana ada setengah jin berkhidmat kepada Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Tetapi kalau kita tidak sampai kepada level yang tinggi itu, bukan mereka khidmat kita, tapi kita pula kena mengagungkan mereka. Kena faham, ini adalah satu perkara yang berbeza. Zaman orang-orang zaman dahulu, raja-raja zaman dahulu, mereka dengan kita katakan karamah dan kemuliaan mereka, maka di bawah pentadbiran mereka segala makhluk tunduk kepada mereka, khidmat kepada mereka, termasuk di lautnya dan di gunungnya dan di daratnya dan di padang pasirnya. Semuanya tu di bawah takluk mereka, di bawah pentadbiran mereka, maka semuanya tu khidmat kepada mereka. Tetapi kalau kita tidak sekuat mereka, kita tidak sealim mereka, kita tidak beramal seperti mereka, makhluk-makhluk ini masih ada. Tapi jangan silap-silap pula,
ke masa zaman atuk-atuk kita, zaman para sesepuh kita, para leluhur kita, mereka khidmat, tetapi zaman kita pula dikhadamkan. Kita pula diperintah untuk mempersembahkan kepada mereka. Kita pulanya takut kalau mereka murka. Maka terbalik perkaranya. Kalau pada zaman kita tak boleh tadbir mereka, maka kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lepaskan saja dengan mereka. Ingat, tidak ada yang beri kuasa, tidak ada yang beri menyelamat kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Saya berazam, saya menyeru kepada sekalian, pada pendakwah sekalian, bahawasanya kita akan ditanya sama ada satu antara dua. Apabila kita sekarang sebut zaman sudah akhir, Imam Mahdi akan datang, dan zaman Imam Mahdi pasti semuanya, zaman Imam Mahdi dan zaman Nabi Isa, pasti semuanya yang tidak elok ini, semuanya yang menyalahi syarak ini, apatah lagi menyalahi akidah ini, pasti dibersihkan oleh Sayyidina Imam Mahdi. Tetapi wahai sekalian pendakwah, kita bertanggungjawab. Kita akan disoal, kenapa selama ini kau tunggu aku yang datang? Kenapa kau tunggu aku yang bersihkan? Apa kerja kamu buat? Kamu sedang dengan maulid kamu dengan ratib kamu dengan bacaan kamu, itu bagus. Tapi kamu biarkan saudara kamu mengamalkan amalan-amalan yang khurafat. Kamu dipertanggungjawabkan. Kita akan dimarah oleh wakil Rasulullah, dan itu satu perkara yang besar. Dan seandainya kita tak jumpa Mahdi, sama ada kita meninggal dahulu ataupun saudara-saudara kita yang mengamalkan amalan-amalan itu meninggal, itu lebih ditakuti. Kerana apa? Mereka akan ngadu depan Allah Ta'ala. Di dunia kita tak berani nak buka mulut untuk nak tegur mereka. Di dunia kita tak berani untuk nak membetulkan mereka. Tetapi di yaumil akhir mereka akan tuntut kita, ya Allah, ini ustaz-ustaz, ini kiai-kiai, ini habib-habib, ini ulama-ulama. Mereka dengan amalan mereka tahu dan mereka nampak kami buat perkara-perkara yang salah ini, dan mereka satu pun tidak tegur kami, tidak betulkan kami, sehingga kami dah melakukan perkara ini selama ratusan tahun tidak ada yang tegur. Kita juga akan dipersalahkan. Maka pada pagi ini saya menyeru kepada sekalian saudara-saudara, saudara-saudara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masuklah ke dalam agama Islam dengan secara total. Masuklah dalam agama Islam secara sebenar. Tinggalkanlah segala amalan-amalan kita yang dahulu tu. Tidak adalah amalan yang paling benar sekali dengan akidah Islam, dengan kepercayaan Islam, dengan amalan Islam, dengan syariat daripada Allah Subhanahu wa taala yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sekalian wahai para pendakwah, saya menyeru juga supaya disebutkan perkara ini, dibetulkan perkara ini, dimohonkan perkara ini, walau satu orang yang menyebut, walau kepada satu orang, walau satu perkara yang dibetulkan, mesti dilakukan. Kalau kita tak mampu dengan secara satu berkumpulan, paling tidak satu orang mesti bersuara. Kalau kita tak mampu untuk menyuarakan kepada seluruh kumpulan, paling tidak kita menyuarakan kepada satu orang. Kalau kita tidak mampu membasmi segala-gala yang benda-benda yang menyalahi akan akidah itu, paling tidak satu perkara. Namun dibiarkan saja, tidak boleh. Wahai saudara-saudara sekalian, wahai sekalian yang mengamalkannya, kembalilah pada agama Islam yang benar. Tutuplah auratmu, yang macam mana sekalipun, atas nama budaya, atas nama tradisi, atas nama adat istiadat, agama Islam wajib dijunjung. Syariat perintah Allah wajib dijunjung. Hanya Allah Ta'ala saja maha berkuasa. Perintah Allah perlu kita jaga, aurat perlu kita tutup walau atas nama apa sekalipun, ya. Perlu kita tutup, perlu kita tunduk, dan itulah kemuliaan. Jangan kita sangka apabila kita tinggalkan tradisi kita, adat kita, kita menjadi orang yang kurang mulia. Kita jadi orang yang tidak pegang adat. Bukan. Bahkan kalau hendak benar-benar mulia, hendak benar-benar tinggi, benar-benar terpandang, ialah apabila kita junjung syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang sebenar-benar tinggi. Itu yang sebenar-benar elok. Itu yang sebenar-benar terpuji. Itulah sebenar-benar yang bahkan diredai oleh Allah Rabbul Alamin. Maka sekali lagi saya seru, wahai saudara-saudara sekalian, tinggalkanlah segala amalan kita yang bukan-bukan itu. Kembali masuk dalam agama Islam yang sebenarnya. Tiada yang berkuasa menjaga lautan, menjaga gunung, menjaga pantai kecuali Allah Rabbul Alamin. Sekalian makhluk yang kita takuti itu adalah juga makhluk Allah Ta'ala di bawah pentadbiran dan perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan wahai sekalian pendakwah, perhatikanlah hal ehwal ini. Sama-sama kita membantu saudara-saudara kita, yang mana artinya kita membantu diri kita juga, supaya sama-sama kita dapat menegur ataupun menasihat. Paling-paling tidak kita memberi perhatian kita terhadap perkara-perkara ini. Kalau kita, betapa tidak,
Kita bukan main bersemangat lagi untuk mengadakan majlis maulid. Memang bagus. Kita bersemangat untuk menyambut alim-alim ulama yang datang. Memang bagus. Tetapi di sebaliknya, kita dimatikan semangat untuk memandang satu perkara-perkara yang mungkar, yang besar. Dan kita tidak pandangkan, tidak lihat sekalipun. Kita akan menjawab depan Allah Rabbul Alamin. Semoga Allah Ta'ala ampunkan dosa kita sekalian. Semoga Allah Ta'ala berikan hidayat kepada kita sekalian. Supaya Allah Ta'ala menjadikan kita agama yang benar. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan wa ja'alna minal rasyidin. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya Allah ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin.